bersama mencipta rasa pegelatan kawan kamu. Hey ya ya, kamu. Hey ya ya, jaga jaga, dengar sini, kak mana mai kini. Jaga jaga, dengar sini, kak mana mai. Eh, awak ni ha, tengah hang bau belacan besar tak basuh tangan ke? Ada lah, cubalah buat betul-betul. Ni aku tak nak hang make up aku nak Kak Ma. Kak Ma mana Kak Ma? Kak Ma ada kat sana. Pergi panggil. Pergi Kak Ma, tak nak online make up. Kak Ma, oh Kak Ma. Mai sat. Oh, apa siapa? Siapa Mak? Ni, dia kata tangan kami bau belacan. Amboi, Fatah Amin. Dulu masa jadi ekstra, tak. Ni baru jadi second lead, bunyi macam-macam dah. Pasal apa? Tak adalah, Kak Ma. Kami tak nak online makeup lah. Kami nak Kak Ma jugalah. Ni online makeup sentuh-sentuh ke kami. Ni, hampa orang baru. Jangan kacau kerja orang lama. Lo ni hampa nak touch up ke tak? Kau ni nak panggil bosku ke Deksha? Tu pun kau lepas buluk lah touch up muka hampa. Ayolah, sorry lah, sorry. Tak adalah, kami nak Kak Ma juga touch up lah. Kami tak nak online. Pasal apa? Pasal apa dengan Mamu? Dia duk try kami tadi. Mamu? Tak mengaku. Dah. Kak Ma touch up barulah lembut, elok, sedap je. Tak macam Mamu tu. Dulu kami ni kira popular lah juga kerja makeup artist kan. Orang kata kalau sebut je nama Kak Mal tu, meremang bulu betis naik ke tengkuk ni. Orang tahu kata kami ni garang. Sebab apa kami nak kerja kami perfect. Lepas tu orang cakap mulut kami sikit lah longkang. Kak Mal. Tidur. Assalamualaikum, Kak Mar. Oh, Kak Mar. Mau nak tidur, balik lah, balik. Dah habis dah kot. Kami ngantuk lah. Tak pergi mana? Kita ada 3 scene lagi ni. Oh, hampa ni orang ke manusia ke jin ke hantu ke ni? Dah. Orang mana-mana nak tidur. Hampa duduk melarut ni orang ni siapa? Dah lah. Kita nak diligan deadline ni. Cepat. Tacap. Ni. Atiyah tunggu atas. Cepat. Kak Mar. Dah, kami. Ni, Kak Mar. Malam ni macam mana? Macam mana apa? Kak Ma ni buat-buat lupa pula. Malam ni kan kita rek awal. Habis tu? Alah, cuma kita pira tak relax. Kita dua. Hang ni kau dah merenyam sangat. Pim nikah lah. Elah, sombong. Setakat muka hang ni, hantar. Masuk pintu danok tu, hantar. Bercambah, hantar aku jumpa. Habis tu? Pilih danok. Yang hang pegang tangan aku ni siapa? Yalah, jantan kau tak dapat. Dialog macam-macam. Hang tunggu aku sama hang pun, hantar. Nak saman-saman lah setakat hati sendu macam hang ni, ada ku heran. Hantungu. Sambung. Cepat. Lepas tu kami pun tak tahan juga nak melayan kainang artis ni. Producer, macam-macam. Penat nak layan. Masuk apa Kak Ma? Betul lah. Dah lah payment ni. Saya harap ni, bini saya nak buat Kak Ma. Payment? Habuk pun tak ada. Apa saya nak bayar? Aduh, macam mana ni? Production dah kena sibu lah. Aduh, dah lah masa dia offer kami tu. Janji bulan bintang lah. Production tengah berkembang lah. Nak syuting kat overseas, international, Bollywood, Hollywood semua. Dia offer kami 100 episod tau. Hampa, dia berjanji 100 episod. Kami dia berjanji jadi director lepas ni. 100 episod kau. Agak-agak lah jadi director pula hampun. Lepas tu banyaklah dukaan hidup kami. Kami akhirnya balik kampung, kami nak cari ketenangan baru. Masa tu kami cukup yakin kami kena buat sesuatu. Masalah yang sekarang ni ialah masalah restoran dengan pekerja-pekerja.
Ui, pening kepala. Bukan senang nak senang. Ha, kalau nak tahu cerita dia, kenalah tengok. Ha, tengok. Buatnya, Chef D. Kak Mal, Kak Mal dah mana ni? Orang tunggu lama dah ni, Kak Mal. Alah, tengah siaplah. Sat lagi lah. So, dia tunggu, Sat. Kak Mal ni mesti berangan, kan? Hang ni macam tahu je, kan? Alah, kami flashback manja-manja je. Ni, Kak Mal. Cepat sikit. Sat lagi jangan lupa beli bawang dengan cabai merah, lah. Haa, tahu, Sat. Kami nak pi dah ni. Okey, bye. Sayang. Bye-bye. Alah. Makcik pergi dulu. Ni, nak ikutlah. Rimahlah duduk kat rumah ni. Lah, habis tu Ejah ni. Siapa nak jaga? Nanti kalau dia ada tasker, bolehlah kita hantar. Alah. Minta pinjam duit sikit. Eh, Mak. Baru je 2 hari tu dah ambil, kan? Alah, Hang ni, Mar. Janganlah duk berkira sangat dengan Mak Hang ni. Ha, itu 2 hari lepas. Dah habis dah lah. Takkan Hang tak tahu anak Hang tu semua dia mau. Sat nak aiskrim lah, sat nak babi doll lah. Eh, tiba-tiba nama Ecoh pula, Nat. Dah, ai. Cucu kami juga. Tak tahu dia berapa ada dalam. Berapa-berapa pun tak apa. Terima kasih. Ini bukan apa. Nak bayar duit kut pinggan. Nasib. Oh, nak jadi. Dulu periuk besar lah ni. Periuk kecil dulu pukul 7 dah habis lah ni. Ha, pukul berapa? Pukul 9 tak? Hei. Kak Pun, Kak Sia, amboi, segoknya mereka. Nak pergi makan kenuri ke? Mainlah singgah dulu. Tak apalah, tak ada lah ni. Kami nak pergi tu, warung Kak Mar. Oh, ya ke? Tak apalah. Okay, salam Kak Mar, nak. InsyaAllah boleh. Tak apa lah, nak. Baik-baik jalan, nak. Sikit-sikit Kak Mar. Sikit-sikit Kak Mar. Apa yang hebat sangat Kak Mar tu? Apa? Kami ni tak hebat kau. Helok bukan main boleh gelek semua. Dulu kami lah yang paling vogue sekali. Paling laku. Tapi sejak dia main, pih cerita. Marah sungguh lah. Marah sungguh. Sempok. Kak Mar! Kak Mar! Awaknya leha, ada orang mati ke? Amboi, doa. Sat nak ambil nafas sat lu. Apa jangan lupa nak malam esok nak. Malam besok? Malam besok ada apa? Ha, buat lupalah tu. Kami dah habak kampung 2 bulan dah nak. Allah, ingat. Malam besok kami akan buat hampa paling fuk tu. Lagu itulah. Tapi kami hutang boleh tak? Kalau hutang, kami pun hutang dulu lah mereka hampa. Yelah, kami cari duit apa main esok lah. Ha, macam itulah. COD, cash on delivery. Alah, demi cantik kami sangkut buat apa je. Ha, macam itulah. Nak cantik yang gede kot. Dah, kami pergi dulu tau. Alah. Banyak kerja ni. Jangan lupa nak. Bye. Mana mai kini? Jaga. Dengar sini. Kak mana mai? Apa-apa semua? Bertenang, bersabang dulu. Kami ni tak mainlah bertenang dah Kak Mar. Rasa macam nak bertendang dah semua tang ni. Ni jangan lupa bayar mi udang RM6.
sirap Pat Kupang. Bagi settle lah adik oi. Ha ni kau nak order lagi pun boleh kan Dinona? Boleh Kak Mar. Ha boleh beli mie udang satu ke? Mie udang satu? Boleh. Semua ni tak sabar nak tunggu Kak Mar punya produk kan ni? Ya lah. Okey, siapa nak jadi model Kak Mar untuk hari ni? Pelik-pelik tu. Pasal apa ni? Ha? Orang lalu pada kedai aku. Kelam. Kabuk. Tak nampak apa. Pelik-pelik betul dah. Daripada periuk besar sampai periuk kecil lah ni pun tetap juga tak habis. Kalau dulu pukul 7 pagi sap. Licin ni semua. Lah ni pukul 11 pagi belum tentu lagi habis pasal apa. Hei, ya Allah Tuhan ku, apalah nasib. Semalam pula aku dua, tu pun aku makan. Cik Putih. Ah, Kak Pun, Kak Siam. Weh, segoknya mereka, meriahnya pakai. Nak pergi mana, kenuri siapa lah hari ini. Cantiknya. Mainlah singkah. Ish, tak apa lah semua. Nu, kami nak celapok pergi kedai Kak Mar nu. Ah. Kedai Kak Mar. Kan salam dia, Ana? Boleh, insyaAllah. Jom, jom. Sekoknya mereka meriah pakai macam nak pergi makan nuri. Pasal apa? Semua orang pakai duk celapok nak pergi kedai Kak Mar. Kedai aku ni pasal apa? Pasal apa? Ha? Pasal apa? Padahal kedai aku yang paling laku dulu. Ada tak kena. Pelik-pelik tu orang kampung. Pasal apa? Pasal apa? Hei, aku nak cari jalan. Aku memang kena cari jalan pasal apa. Kau tak musnah kerjaya aku sebagai penjual laksa. Produk ni Kak Mar order khas daripada Kenya. Inilah rahsia kecantikan pelakon-pelakon Korea. Oh, iya ke Kak Mar? Berapa harga dia tu? Kalau nak jadi stokis, kami bagi harga stokis 30% diskaun. Tapi kena ambil semua barang lah. Nak-nak kami dah banyak order ni, Mar. Boleh kah? Eh, boleh ha. Tapi janganlah order dengan Ayat Liok. Nanti dapat pun Ayat Liok. Nak buat macam mana? Dah lupa tak bayar lagi. Ha ni, kakak-kakak dah lama dah duduk sini. Takkan tak mau ada apa-apa lagi. Ayak semua pun dah habis tu. Boleh juga nak kopi ais satu. Apa nak? Kopi ais? Boleh lah. Semua lah nak? Ha, okey. Hei, minum je ke? Tak mau makan? Kenyang dah Kak Ma. Kami lapar ayak je. Oh, tak perlu nampuk pun dah tembun dah semua kan. Tak apa, jangan risau. Lepas ni kami bawa keluar produk kurui pula. Kan? Cantik-cantik dah kurui pula lepas ni. Boleh. Pandai kan Kak Mar tu benda kau? Boy, Chef D. Puji memang lambung ni, Pak. Yalah, tengoklah Kak Mar tu benda kau dah 3 tahun dah tengok perniagaan dia macam mana. Kita ni tumpang cari rezeki dengan dia. Ni, Chef D. Kalau dah suka sangat kat Kak Mar tu, pergi cakap depan-depan. Ha? Dah gatai sangat dah kan? Ay, jealous nampak? Tak kuasa lah nak jealous. Jealous? Tak. Jealous? Hey. Ni yang bodoh ni. Tak sembang masalah negara apa hari ni. No. Order belambak kau. Ha, nanti jangan lupa pakat-pakat balik pakat-pakat joy tu. Jangan lupa simpan je. Mestilah no produk pas. Kami nak ambil lah. Ha, iyalah. Nanti minggu depan saya pergi kutip hutang lah. Ya, orang bayar. Alah, jangan hilang pula. Ada. Okey, tak apa. Terima kasih. Macam mana? Macam mana apa?
Macam mana hang rasa bila kena caras? Sakit dah hati hang tu. Ha, terasa macam dicucuk-cucuk sembilu. Terasa macam duk layuk atas api. Sakit tu di sini, sakit tu di sana. Rasa dah. Tahulah, nak kata lagu mana lagi dah. Kalau ya pun sakit tu kat sini. Eh, aku tahu pasal apa orang lari daripada gerai hang, hang tahu? Pasal apa? Haa, jom kita balik gerai hang dulu. Aku lapar nak makan laksa ni, hang tahu dah ni. Laksa macam duk atas mulut aku dah ni. Duk atas lidah dah ni, hang tahu tak? Jom. Bila di gerai hang, kita boleh tenang-tenang fikiran. Haa, hang redo nah. Hang kena pasrah tau. Tak tahulah Kak Wai. Rasa macam nak menangis pun ada. Rasa macam nak mencerik pun ada. Rasa macam nak menyanyi pun ada. Sakit sangat nak tahu pasal apa. Dah rasa macam nak menjerit. Jerit je lah. Tak boleh lah saya kata orang dengar. Ya ni, jerit! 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 Aduhai. Hei, tak mencabak langsunglah jaga hang ni, Cah. Hang pun tak buah sangat. Hmm, baguslah. Senang tu. Macam-macam ni pun kata pasal hang. Pasal apa, Kak Wai? Hang tahu, dia kata dalam kuah laksa hang tu ada rambut. Dalam kuah laksa hang tu ada tulang tak hancur. Lekat di rongkong ni. Ya ke? Hang lah. Ih, kasak sungguh no permainan mereka. Kalau mereka dah main kasak dengan hang, kita kena lawan cara kasak. Kalau mereka main cara halui, kita kena kisap, kita kena putih. Bagi jadi halui lagi. Kisah lagi halui? Apa maksud Kak White ni? Pemosiam lah. Suwani kau! Kukun kau! Kamar, kamar! Kamar, ni. Apa jangan lupa no. Udang tambah sikit untuk esok, lepas tu ayam sekali. Oh, kami tahu lah nak beli apa. Ni nak hantar barang. Lepas tu singa market sat. Hampa tu jaga kedai elok-elok. Amboi, wanginya Kak Mak. Awak pakai pisah Rezita Cik Wan ke? Amboi, pandai je hampa nak bodek kami kan? Macam tak tahu je kami ni memang wangi hari-hari. Bidang ni. Nyam je. Risau. Aku boleh handle semua benda tu. Sorry. Sini, Kak Ma nak main lagi. Kak Ma.
dapat kat mai kedai kami. Apa cerita yang mulia? Amboi, besarnya. Udang tu.